Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita buka majlis macam kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman ya karim. Allahumma ati anfusina taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Alhamdulillah. Pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas izin limpah dan karunia-Nya pada malam yang berbahagia ini, dapat lagi bersama-sama kita berkumpul di rumah Allah, menghadiri majlis ilmu, majlis yang sangat mulia, majlis bersama-sama kita membaca dan mentadabbur Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan berkat Al-Quran Karim, Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat kita, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat-Nya kepada kita semua, insya-Allah. Tuan-tuan dan dirahmati Allah, pada malam ini kita masih sambung surah Tadabbur surah Al-A'la, masih di surah Al-A'la. Jadi terlebih dahulu mari kita bersama-sama membaca surah Al-A'la. Boleh buka surah Al-A'la. Okay, kita baca bersama-sama insya-Allah daripada ayat yang pertama hingga ayat yang terakhir insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, selesai kita membaca surah Al-A'la. InsyaAllah
ada beberapa antara program ataupun antara yang akan kami lakukan hari ya, ada berbincang dengan imam-imam. InsyaAllah hari Selasa tu, selain kita ada kelas tadabbur, mungkin dalam seminggu, dalam sebulan sekali, dalam sebulan akan ada kelas imam. Jadi dalam minggu ya, mungkin dalam minggu terakhir contohnya, minggu terakhir setiap bulan kita akan ada kelas imam hari Selasa macam tu. Dan kita akan tahsin surah-surah pendek bersama-sama. Mungkin kelak akan kita mulakan dengan surah Al-Fatihah, dan kita akan bersama-sama tahsin ataupun memperbaiki bacaan surah Fatihah kita. Kemudian setelah selesai Al-Fatihah, kita akan pergi surah-surah lazim yang lain. InsyaAllah sebulan, mungkin dalam sekali sebulan pada malam yang sama seperti ini. Jadi ada satu malam kita asyik tadabbur, kita akan tahsin Al-Quran bersama-sama. Kalau bersama-sama dengan imam-imam yang ada lah, kita akan mungkin ada bagi kumpulan dan bagaimanalah kelak insyaAllah. Jadi insyaAllah malam ni kita sambung surah Al-A'la. Yang terakhir kita dah sampai ayat yang ke-7, ayat yang ke-6. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Allah Subhanahu wa taala firman dari dalam surah Al-A'la ini, sekali lagi di awal surah, Allah Subhanahu wa taala merintahkan kita untuk menyucikan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan, nama Tuhan yang maha tinggi. Dan kenapa kita perlu menyucikan Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita perlu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, mensucikan Allah Subhanahu wa taala? Kerana Allah lah yang khalaqa fasawwa, yang menciptakan dan yang menyempurnakan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala yang menentukan kadar masing-masing dan memberikan petunjuk. Dan juga Allah Subhanahu wa taala lah yang menumbuhkan rerumputan dan dijadikannya rumput-rumput itu kering hitam-hitaman. Maksudnya apa yang ada dalam kehidupan kita di dunia, daripada kecil kita dihidupkan, dibesarkan, semuanya atas rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita makan dan apa yang kita minum, semuanya adalah hasil kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi oleh itu kita harus selalu sentiasa menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam bahagian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala firman, sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Ayat yang ketujuh ini Allah Subhanahu wa taala firmankan kepada Nabi Muhammad SAW dan memberitahu baginda Nabi bahawa Allah Subhanahu wa taala akan membacakan Al-Quran kepadamu sehingga engkau tidak akan lupa, kecuali jika Allah menghendaki. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada Nabi Muhammad, menjadikan baginda Nabi dapat membaca dengan memberinya ilham untuk dapat membaca, sehingga Nabi tidak akan pernah melupakan Al-Quran yang baginda baca. Jadi Nabi SAW pernah kita sebutkan di kesempatan yang lalu, ketika turunnya wahyu, ketika Jibril alaihissalam membacakan Al-Quran kepada Nabi, Nabi tergesa-gesa nak menghafal bacaan yang dibacakan oleh Jibril. Belum habis Jibril baca, Nabi dah start nak ngulang, nak ikut bacaan Jibril. Ketika itu Nabi ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan tergesa-gesa untuk kamu hafal Al-Quran. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Allah sebut, Allah dah janjikan, Allah akan jadikan kamu wahai Muhammad menguasai Al-Quran Karim ini. Dan Allah Subhanahu wa taala tahu, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Jadi Allah Subhanahu wa taala tahu mana yang terang dan yang tersembunyi. Ini nikmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk ayat yang baru, Allah Subhanahu wa taala firman, wa nuyassiruka lil yusra, dan kami akan mudahkan
bagimu ke jalan kemudahan, yakni mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Apa yang dimaksudkan dalam ayat yang ke-8 ini? Wa nuyassiruka lil yusra, dan kami mudahkan bagimu sesuatu yang mudah. Yusra lil yusra, al yusra. Yusra ini maksudnya apa? Sesuatu yang mudah. Bagaimana maksudnya Allah memudahkan sesuatu yang mudah? Satu yang mudah, mudahlah kita lakukan. Kenapa nak perlu dipermudahkan lagi? Maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan perbuatan dan perkataan yang baik dan syariat yang sangat mudah di dalam agama dan dunia. Dan kami tidak memberimu syariat melainkan syariat yang paling mudah. Dan jangan kamu milih untuk umatmu melainkan syariat yang paling mudah dan tidak berat untuk dikerjakan. Jadi maksudnya teman-teman, sebenarnya syariat dalam Islam, pelaksanaan apa syariat ataupun ketentuan hukum hakam dalam Islam ini Allah jadikan sebenarnya mudah. Nak solat dari segi pelaksanaannya, 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat, susah ke? Mudah. Dari segi pelaksanaan, 5 minit selesai, mudah. Zikir, sebut zikir lagi dah mudah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Jadi dalam ayat yang lain Allah sebut wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj, dan tidak aku jadikan bagi kalian sesuatu dalam agama ini sesuatu yang beban, memberatkan bagi kamu. Tetapi yang mudah inilah syariat dalam agama ini, walaupun dari segi pelaksanaannya mudah, tapi susah untuk manusia lakukan. Sebab apa? Kerana sesuatu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, walaupun pelaksanaannya mudah, tapi itulah yang bertentangan dengan hawa nafsu kita. Nak solat 2 rakaat pagi, 2 rakaat sahaja, mudah sebenarnya nak bangun 2 rakaat solat pelaksanaannya tadi. Tapi kerana beratnya hawa nafsu tadi menahan kita untuk melaksanakan. Betapa ramai orang yang di awal pagi, bila ada mindsetnya nak kerja awal pagi, yang mudah nak bangun pagi. Turunlah. Kalau bosnya minta bangun pukul, atau datang office simuk kau kena datang pukul 5 pagi, 4.30 dah bangun. Mudah hanya untuk perkara hal-hal yang dia tahu, yang dia nak mendapatkan ganjaran daripadanya, perkara dunia yang dia kejarkan. Mudah. Betapa ramai orang yang sanggup awal pagi misalnya, kalau nak naik gunung, kalau dahulu saya belajar nak naik satu gunung, biasa nak berangkatnya awal pagi, sebelum subuh dah berangkat, ataupun tengah malam berangkat. Naik motor 3 jam 4 jam nak pergi ke tempat, tapi sanggup. Anak muda tu sanggup. Dari segi pelaksanaannya susah. Tapi mampu dilaksanakan. Ada yang baru hari kita maraton, Bintulu maraton. Pukul 1 malam, yang full maraton. Ada kawan saya ya, kita ya full maraton, dia tahan. Pukul 1 malam dah berangkat. Mana satu yang berat? 2 rakaat pagi kah, bangun 1 malam nak berlari 5 jam. Ada yang pukul 4 pagi. Jadi syariat ini sebenarnya mudah, cuma dia bertentangan dengan hawa nafsu kita, jadi kita berat, susah. Tetapi bagi Nabi
Allah Subhanahu wa taala jadikan bagi Nabi Muhammad SAW, wa nuyassiruka lil yusra, dan kami permudahkan bagimu sesuatu yang mudah, maksudnya ibadah itu. Oleh itu Nabi, kita lihat Nabi solatnya kan, sampai Aisyah tanya dengan Nabi kan, kenapa sampai solatnya sampai bengkak-bengkak kakinya solatnya, sedangkan kamu ini dosanya dah diampunkan, surga dah dijamin dah. Sampai sanggup kamu susah-susah nak solat lagi. Apa jawab Nabi? Afala akuna 'abdan syakura. Tidakkah salah untuk aku jadi hamba yang bersyukur? Dimudahkan bagi Nabi untuk melaksanakan ibadah syariat. Jadi satu muhasabah untuk kita. Kadang beratnya kita nak melaksanakan ibadah ini, kenapa? Karena kembali kepada yang satu, sabbihisma rabbikal a'la. Adakah kita ini membesarkan Allah dalam hati kita? Kita menyucikan Allah tidak dalam hati kita? Kita meletakkan tidak Allah itu yang pertama dalam hati dan jiwa kita. Ketika hilang sabbihisma rabbikal a'la ini, maka itulah yang mudah pun jadi berat, susah. Samalah kita semua di muhasabah. Wa nuyassiruka lil yusra. Jadi bagi Nabi, Allah jadikan satu nikmat bagi Nabi untuk mudah dalam melaksanakan syariat, yang mana syariat ini pun dalam syariat agama ini syariat yang agama yang mudah. Syariat tidak memberimu syariat melainkan syariat yang paling mudah. Itu dalam Islam, dalam apapun syariat, kalau kita tidak mampu, dia ada namanya rukhsah, ada namanya keringanan. Dalam solat pun maksudnya kalau kita tidak mampu berdiri, ada rukhsah, boleh solat duduk. Ada yang dapat mampu nak duduk, ada rukhsah, boleh solat dalam keadaan berbaring sekalipun. Mudahnya agama ini supaya manusia itu tetap beribadah. Mudahnya agama ini Allah jadi Rasul ajarkan kita zikir yang mudah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah zikir mudah. Ini ada zikir yang Rasulullah SAW aja. Rasulullah SAW sebutkan kalimatani khafifatani fil lisan, dua kalimat yang ringan pada lisan, saqilatani fil mizan, tetapi berat pada timbangan mizan pula. Apa zikir yang Rasulullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ini kalimatani subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dua kalimat ini kata Nabi, khafifatani fil lisan, ringan pada lisan, tapi saqilatani fil mizan, berat pada timbangan. Mudah tidak zikirnya? Mudah. Tapi kerana lalainya jiwa kita, lalainya hati kita, susah kita nak amalkan, susah untuk kita berzikir. Tapi asal intinya tadi, syariat ini sebenarnya mudah. Allah jadikan agama ini mudah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala teruskan dalam ayat yang selanjutnya, fadzakir in nafa'atiz dzikra. Oleh sebab itu berikanlah peringatan, kerana peringatan itu bermanfaat. Fadzakir in nafa'atiz dzikra, berikanlah peringatan kerana sesungguhnya peringatan itu bermanfaat. Wahai Muhammad, berilah mereka nasihat dan petunjuk ke jalan yang benar dan syariat agama. Dengan apa? Dengan Al-Quran. Setelah Allah Subhanahu wa taala jadikan Nabi Muhammad ini mampu menguasai Al-Quran, mampu menghafal Al-Quran, mampu membaca Al-Quran, maka berikanlah peringatan dengan Al-Quran yang ada di dalam jiwamu wahai Muhammad. Berilah mereka nasihat dan penunjuk ke jalan yang benar dan syariat agama dengan Al-Quran.
serta berilah peringatan sekiranya peringatan itu bermanfaat bagi mereka. Jadi ada jenis manusia itu ada dua. Ada manusia yang tidak dapat menerima nasihat, ada manusia yang dapat menerima nasihat. Ini itu disebut in nafa'ati dzikra, berilah peringatan karena kepada sesiapa yang bermanfaat, bagi sesiapa yang bermanfaat. Sesungguhnya peringatan tadi boleh memberikan manfaat. In nafa'ati dzikra. Siapa yang dapat mendapatkan manfaat daripada peringatan ini? Allah Subhanahu wa taala sambung, sayadzakkaru may yakhsha. Jadi sesiapa yang mendapatkan manfaat akan mendapatkan pelajaran. Mereka itulah orang-orang yang yakhsha, orang-orang yang takut. Takut kepada siapa? Takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang takutkan Allah, maka dia akan dapatkan peringatan, dapatkan manfaat daripada Al-Quranul Karim, daripada nasihat-nasihat agama. Orang-orang yang siapa? Orang yang takutkan Allah. Bagaimana nak takut Allah? Bagaimana kita nak takut dengan Allah Subhanahu wa taala? Oleh itu kena ada ilmu, kena mengenali Allah, kena belajar akidah. Kita belajar akidah sifat-sifat Allah bagaimana. Dengan kita mengetahui sifat Allah yang maha kuasa, maha agung dan sebagainya, dari situ akan datangnya rasa gerun takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal itu dalam ayat Quran Allah sebut innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya yakhshallah, orang-orang yang takutkan Allah adalah daripada hamba-hamba Allah yang berilmu. Al-ulama. Al-ulama ini maksudnya apa? Orang-orang yang memiliki ilmu. Orang yang memiliki ilmu inilah yang akan rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau orang yang tidak pernah belajar, pernah belajar akidah, tidak pernah mengenal Allah Subhanahu wa taala, dia tak ada rasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan buat hidup sesuka hati. Dia tidak tahu apa yang Allah janjikan, apa yang Allah sediakan, apa yang Allah ancam dalam kehidupan ini. Begitu juga dalam surah Abasa. Dalam surah Abasa Allah Subhanahu wa taala ada berfirman, wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Dan adapun orang-orang yang ada orang yang ja'aka yas'a, jalan dan bersegera, wa huwa yakhsha, dan dia dalam keadaan yang takut. Dalam surah Abasa ini diceritakan tentang siapa? Abdullah bin Umi Maktum. Abdullah bin Umi Maktum yang mana nak datang berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW untuk dapatkan peringatan, nak dapatkan pengajaran. Nabi SAW ditegur dalam surah Abasa ini kerana Nabi sibuk melayan pembesar Quraisy. Sedangkan ketika itu ada Abdullah bin Umi Maktum datang nak dapatkan peringatan. Dan Abdullah bin Umi Maktum ini disifatkan Allah sebagai apa? Wa huwa yakhsha, orang-orang yang takut, dan dia dalam keadaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya orang yang takut pada Allah inilah dia akan cari, dia akan lari, dia akan pergi kepada peringatan. Orang yang suka dengan nasihat, orang yang suka cari pergi ke majlis-majlis ilmu, itu tandanya orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tandanya apa? Dia takut nak dengar tazkirah. Ada si orang macam ni, allergic kalau dengar ceramah. Dengar radio sikit, buka, tiba-tiba ada buka ceramah, laju buka. Dengar Quran sikit, laju buka. Allergicnya. Si dapatnya dengar, takut. Takut kena apa? Orang seperti itu tidak ada rasa takutnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu disebut dalam ayat tadi, bagi siapa yang akan mendapatkan peringatan ini, sesiapa yang akan baginya akan bermanfaat Al-Quran ini,
Mereka itulah orang-orang yang takut. Takut kepada siapa? Takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan secara nyata bahawa orang-orang yang menentang risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan dapat mengambil manfaat dari peringatan yang diberikan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَخْشَى وَلَا يَحْيَى. Dan orang yang celaka, orang-orang yang kafir akan menjauhinya, yaitu orang yang akan memasuki api yang besar, neraka. Selanjutnya dia di sana tidak mati dan tidak pula hidup. Jadi orang yang dijauhkan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah orang yang paling celaka. Wa yatajannabuhal ashqa. Dan orang-orang yang celaka, orang-orang kafir akan menjauhinya. Menjauhi apa tadi? Kembali kepada apa? Menjauhi apa tadi? Menjauhi peringatan. Al-ashqa ini, orang yang paling celaka ni al-ashqa. Apa sifatnya? Orang yang tidak suka kepada peringatan. Orang yang menjauh daripada peringatan. Orang yang lari daripada peringatan. Orang yang tidak suka diberi nasihat peringatan. Orang yang suka nak tadabbur Al-Quran contohnya. Orang yang tak suka nak memahami Al-Quranul Karim contohnya. Dan inilah orang yang Allah sebut ashqa. Kalau manusia yang dia rasa dia sentiasa betul, ada si orang dia si dapat nak terima nasihat orang, dia si dapat nak terima teguran orang, tidak dapat nak merasakan diri dia salah, susah. Hati-hati. Allah sebut di sini wa yatajannabuhal ashqa. Orang-orang yang celaka dia akan menjauhinya. Menjauhi apa? Menjauhi peringatan. Dia tidak suka dengan peringatan. Bahkan dia lari daripada peringatan. Jadi itulah tanda takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sejauh mana dia sukakan peringatan. Dan orang yang sukakan peringatan, itu tanda dia takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam ayat Quran Allah banyak sebut, fadzakir, berilah peringatan, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sesungguhnya peringatan itu sangat berguna bagi orang-orang yang beriman. Orang beriman dia sukakan peringatan, dia sukakan teguran. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Peringatan itu berguna bagi orang-orang beriman. Itu Sayyidina Umar Al-Khattab bila jadi khalifah, dia sebutkan apa dia sebutkan kepada rakyatnya, jangan sagu, jangan malu, jangan segan. Kalau aku buat salah, kalian tegur. Salah satu pemimpin yang tidak bagus, maksudnya pemimpin yang buruk adalah ketika dia buat salah, rakyatnya tidak berani nak tegur. Itu Umar bila jadi pemimpin dia ingatkan, kalau aku buat salah tegur. Karena dia tahu teguran itu penting, bermanfaat bagi dirinya. Sebaliknya, wa yatajannabuhal ashqa. Al-ashqa, orang yang paling celaka, orang yang paling buruk, dia akan dijauhkan daripada peringatan. Dia akan menjauh, dia akan lari daripada peringatan. Dia akan merasa dirinya hebat, merasa dirinya besar, merasa dirinya sentiasa betul. Ini hati-hati. Begitulah gambaran terhadap siapa? Orang-orang kafir Quraisy. Ketika datang Nabi Muhammad SAW bawa risalah agama yang benar, membawa Al-Quranul Karim, sampaikan kepada mereka, mereka mengatakan, kami
beriman dengan agama nenek moyang kami kerana itulah yang paling benar. Dia menolak risalah dakwah Nabi kerana perasaan tadi tidak mahu ditegur, tidak mahu mendapat peringatan. Ketika Nabi SAW memanggil orang-orang Quraisy di atas bukit, Nabi SAW menjerit, wahai orang, ketika Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan supaya dakwah itu diberikan secara terang-terangan, Nabi kumpulkan orang-orang di Quraisy, orang-orang Quraisy di satu bukit, Bukit Safa. Dipanggilnya, dikumpulkan, kemudian diberitahu, bagaimana kalau aku beritahu bahawa di sebalik bukit ini ada musuh yang akan menyerang? Orang-orang Quraisy berkata, kami percaya kerana engkau Al-Amin, tak pernah menipu. Kemudian kata Nabi, ketahuilah bahawa sesungguhnya kehidupan ini kelak ada balasannya. Bahawa kelak siapa yang maksudnya kehidupan ini ada balasannya di akhirat. Yang berbuat baik akan dapat balasannya, berbuat jahat pun ada balasannya, ada akhirat. Maksudnya ringkasan daripada apa yang Nabi SAW sampaikan. Ketika itu siapa yang mengangkat diri, membantah apa yang Nabi SAW sampaikan? Abu Lahab. Alihaza jama'atana. Pertama kali dia cerca Nabi Muhammad, tabballaka wa ya Muhammad, celaka wahai Muhammad, dia kata. Abu Lahab kata, alihaza jama'atana, adakah sebab ini sahaja, sebab kamu nak sampaikan peringatan tadi kamu kumpulkan kami? Wah, tengok sombongnya Abu Lahab. Dia tak suka peringatan, dia nak menjauh daripada peringatan. Bila dia beri peringatan, dia pula melenting, marah. Jadi ini gambaran ini kepada siapa? Orang-orang kafir, orang-orang Quraisy. Dan kalau kita nak tadabbur sifat ini pun sebenarnya sampai sekarang pun masih relevan. Dan orang yang sentiasa rasa dirinya betul, si mau dapat, si mau ditegur, si mau dapat peringatan, hati-hati. Wa yatajannabuhal ashqa. Bila Allah sebutkan orang seperti ini, allazi yaslan narul kubra, maka mereka akan masuk ke dalam neraka yang besar apinya, narul kubra. Jadi besarnya neraka, api nerakanya Allah Subhanahu Wa Taala ini. Allah Subhanahu Wa Taala ini, kata Rasulullah SAW, narud dunya juz'un min sab'una juz'un narul akhirah. Api dunia hanyalah satu bahagian daripada 70 bahagian api di akhirat. Sepanas-panas api yang ada di atas muka bumi ini, itu baru satu bahagian daripada 70 bahagian panasnya nerakanya Allah Subhanahu Wa Taala. Narul kubra, panas yang sangat besar, api yang paling besar. Dan neraka Jahannam merupakan wujud dari kobaran api yang sangat besar. Sedangkan api dunia merupakan kobaran api yang sangat kecil. Sudahlah besar apinya, panas pula. Kemudian apa Allah sebut? Wa yatajannabuhal ashqa alladhi yaslan narul kubra summa la yamutu fiha wa la yahya. Dan mereka tidak pula di sana mereka tidak mati dan tidak pula hidup. Maksudnya itu tidak pula mati, tidak mati dan tidak pula hidup. Jadi orang yang berada di dalamnya, dia kekal dalam keadaan siksaan. Dia kekal dalam siksaannya. Ketika disiksa, betapa berat pun, betapa besarnya siksaannya, dia tidak akan mati. Dia tidak akan mati. Dan nak kata dia hidup pun, dia hidup dalam keadaan mendapat siksa, hidup dalam keadaan penuh penderitaan, hidup dalam keadaan kesakitan. Maka disebut, Allah sebut mereka summa la yamutu fiha wa la yahya. Dia tidak mati dan tidak pula hidup. Tidak mati
Dan kehidupan yang ada itu tidak dianggap sebagai hidup. Sebab apa? Sentiasa disiksa. Summa la yamutu fiha wala yahya. Jadi dia tidak mati sehingga dapat beristirahat dari siksanya. Allah sebutkan. Ini kalau siksaan di dunia ini, kalaulah di penjara seumur hidup pun siksaannya, dia akan mati. Seidahnya maksudnya seumur hidupnya selama-lamanya. Bila mati, selesailah penjaranya, siksaannya tadi. Ada batasnya. Tapi di akhirat disebutkan khalidina fiha, ini tidak ada akhirnya. Na'udzubillahi min dzalik. Summa la yamutu fiha wala yahya. Kemudian setelah memberikan ancaman kepada orang-orang yang celaka dan berpaling dari peringatan Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pula janji kepada orang-orang yang bahagia, yang sentiasa membersihkan diri mereka dan menyucikannya dari kesyirikan dan kotoran sifat-sifat yang buruk. Allah sebut apa? Dan selanjutnya, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayatad dunya. Allah sebut, sungguh beruntung orang-orang yang menyucikan dirinya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla, dan dia mengingat nama Tuhannya lalu dia salat. Bal tu'thiruna al-hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Itu bahagian yang terakhir, insyaallah kita sambung dalam kesempatan yang akan datang insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah kurang saya mohon ampun dan maaf. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Kita tangguh dengan tasbih ifarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.